Assalamualaikum. Rukun salat ada 13 perkara. Perfect. 1. Niat. 2. Berdiri bagi yang mampu. 3. Takbiratul ihram. 4. Membaca Al-Fatihah. Lima, rukuk. Enam, iktidal. Tujuh, sujud. Lapan, duduk antara dua sujud. Sembilan, duduk tasyahud akhir. 10. Membaca tasyahud akhir. 11. Membaca salawat Nabi. 12. Membaca salam dua kali. 13. Tertib.